Video kali ini, saya nak tunjukkan macam mana cara untuk kita buat ikan siakap tiga rasa menggunakan Thermomix. Jom kita buat. Mula-mula masukkan bawang putih. Kemudian masukkan bawang merah. Dan blend selama 5 saat, speed 5. Dah siap. Kek down guna spatula. Masukkan minyak masak. Masukkan bawang holland yang dipotong dadu. Masukkan halia yang dihiris memanjang. Masukkan serai yang dipotong ataupun diketuk. Masukkan cili yang dipotong. Dan tumis selama 3 minit suhu 120, reverse speed 0.5. Dah siap. Keep down guna spatula. Masukkan sos tomato. Masukkan sos cili. Masukkan sos tiram. Masukkan sos ikan. Kalau nak letak pun tak apa ya. Dan masukkan air. Kemudian masak selama 3 minit suhu 120, reverse speed 0.5. Dah siap. Masukkan tomato yang dipotong dadu. Masukkan nanas yang dipotong kecil. Dan masukkan daun limau purut. Kemudian rasa sedikit dahulu. Tambahkan gula secukup rasa. Tambahkan garam secukup rasa. Dan tambahkan air jika ingin berkuah ataupun cair sedikit. Masak lagi selama 3 minit suhu 120, reverse spoon. Dah siap. Mudah kan? Jom kita sediakan ikan pula. Taburkan garam pada badan ikan. Kemudian taburkan serbuk kunyit. Dan taburkan sedikit tepung jagung pada badan ikan. Sapu sehingga sekata. Dah siap. Goreng dalam minyak yang panas. Dan tunggu sehingga masak. Terbalikkan ikan. Kemudian angkat ikan. Tuangkan sos tiga rasa di atas ikan. Taburkan daun sup dan daun bawang untuk lebih wangi. Sedia untuk dihidangkan. Selamat mencuba.